Menurut Khairi, program pembiayaan TSFRF itu yang akan bermula pada 15 Mei depan dijangka dapat dimanfaatkan antara 60 dan 80 syarikat pemula niaga teknologi tempatan dengan jumlah maksimum pembiayaan dihadkan kepada RM2.5 juta. Berdasarkan kepada tinjauan yang dilaksanakan oleh pihak MAGIC, lebih daripada 50% daripada syarikat-syarikat teknologi startup ini memerlukan antara RM500,000 hingga RM1 juta Malaysia untuk memastikan kelestarian perniagaan sepanjang tahun 2020. Jelas Khairi, pakej ransangan ini memberi kemudahan dengan tempoh pembiayaan sehingga 5 tahun tertakluk kepada semakan tahunan serta pengecualian bayaran fee guaman selain tiada fee dan kos tambahan. Beliau berkata demikian pada sidang media yang turut dihadiri Menteri Kewangan Tengku Datuk Seri Zafrul Abdul Aziz pada Jumaat. Peruntukan ini disalurkan kepada syarikat-syarikat pemula niaga dalam bentuk pinjaman, geran, inisiatif pembangunan kapasiti, sokongan operasi, akses kepada pasaran dan lain-lain lagi. Pada bulan